kalau 30 juta rakyat mengambil 30 juta langkah, saya rasa objektif kita, Rasa Wastes Core Team itu akan kita capai dalam waktu yang terdekat. Saya melihat satu kemajuan dan perkembangan yang cukup baik daripada semua peringkat, semua rakyat yang saya, bila saya jumpa rakyat pelbagai kaum, pelbagai peringkat termasuk ahli politik, NGO, mereka dah dengar perkataan bernama Rasuah Basta. Sudah ada perkembangan penerimaan. Itu saya rasa RB itu dah diterima dengan baik. Apa yang saya mengharapkan ialah rakyat pelbagai pihak, rakyat jelata dari semua peringkat, daripada semua kaum akan terus memberikan sokongan dalam pelbagai bentuk. Sudah pasti apa yang kita mengharapkan, objektif core team kita, objektif Rasuah Basta, iaitu ialah melahirkan Malaysia yang betul-betul bersih daripada amalan rasuah, jenayah rasuah. Ada yang juga dah mula gunakan perkataan najis rasuah. Dulu kita gunakan najis dadah kan, sekarang orang guna najis rasuah. So kita, itu saja kita punya objektif. Trust matlamat kita ialah untuk membersihkan, mengakis, menghapuskan aktiviti yang tidak harus ada pada depan kita, rasuah. Kita kena melihat setiap perkara ini, sosial, ekonomi, politik ini kait mengait dalam satu ekosistem negara, satu ekosistem pembinaan sesebuah bangsa dan negara. Rasuah adalah tengah-tengah. Dia boleh merosakkan sosial, masyarakat, dia boleh merosakkan ekonomi, dia boleh merosakkan sistem politik, boleh merosakkan sistem kerajaan. So kita kena ada nilai-nilai yang positif, integriti yang tinggi, integriti yang baik, dan kita boleh wujudkan satu sistem yang efektif, yang bebas rasuah. Dia akan menjadi pilar ataupun tiang seri kepada pembangunan negara. Langkah seterusnya kita di core team ialah RB, Rasuah Basta. Kita nak mengembeling sokongan rakyat, iaitu dalam sama dalam bentuk orang perseorangan, individu, NGO, badan profesional, dewan perniagaan. Sudah tentu kita parti-parti politik. Secara jangka panjang kita nak satukan semua orang, iaitu menuju kepada satu matlamat, iaitu menyediakan satu masyarakat Malaysia yang benar-benar bebas daripada rasuah, bebas daripada penyelewengan, bebas daripada ketirisan integriti. Dan matlamat ialah satu negara yang yang lengkap, yang boleh dijadikan sebuah negara yang dihormati oleh pelbagai pihak, bukan sahaja dalam negara tapi juga luar negara.